untuk menuju aspirasi negara maju berpendapatan tinggi. Kerajaan memberi keutamaan pada pembangunan sistem pendidikan yang dapat melahirkan tenaga kerja berbakat, berkemahiran tinggi, mempunyai daya kreativiti serta berinovatif. Sememangnya sejak merdeka, kerajaan telah menjadikan bidang pendidikan sebagai agenda utama negara. Kerajaan telah menyedari pelaburan dalam bidang ini adalah prasyarat kepada sebuah negara yang makmur dan pembangunan rakyat yang sejahtera. Sesungguhnya, tiap kali bajet dibentangkan, peruntukan terbesar diberikan kepada sektor pendidikan. Sesebuah ketemadunan bangsa tidak akan kekal lama jika seandainya tidak diakari dan dibajai dengan ilmu dan pengetahuan. Sektor pendidikan negara akan terus diperkokoh selaras dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Bagi tujuan ini, RM56 bilion diperuntukkan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia. Perkara ini amat kritikal untuk masa depan negara. Pembiayaan biasiswa diteruskan dengan agihan antaranya seperti berikut. RM1.65 bilion melalui Jabatan Perkhidmatan Awam, RM288 juta melalui Kementerian Pendidikan, RM250 juta melalui Kementerian Pendidikan Tinggi dan RM258 juta melalui Kementerian Kesihatan. Bagi meningkatkan kualiti institusi pengajian tinggi ke taraf global, RM7.4 bilion disediakan kepada 20 universiti awam. Pemberian beasiswa akan diteruskan dengan peruntukan berjumlah RM4.3 bilion pada tahun 2017, termasuk RM1.6 bilion menerusi JPA, RM2 bilion menerusi MARA, RM250 juta menerusi Kementerian Pendidikan Tinggi, RM208 juta menerusi Kementerian Kesihatan, RM194 juta menerusi Kementerian Pendidikan, RM28 juta menerusi Kementerian Sumber Manusia dan RM21 juta menerusi Kementerian Belia dan Sukan.